Ramadan episod ke-4. Kita selalu tengok budak-budak zaman sekarang ni memang cepat dia orang pick up puasa ni, dia orang boleh berpuasa, alhamdulillah. Tapi betul ke sebenarnya dia orang ni faham apa tu puasa eh? Kita tanya dia orang lah. Puasa tu macam ganti puasa. Berbuka. Puasa macam berbuka puasa lah. Buka dia makan bikai. Bobo. Bakar ke rumah. Tujuh. Tujuh hari? Satu, dua, tiga, empat. Kalau puasa boleh kurang hidung tak? Tak boleh. Kalau gatal, kena buat macam ni. Pernah penting puasa tak? Tak. Tak? Pernah. Satu hari je. Oh, satu hari je. Kenapa penting? Sebab saya terlupa. Oh, terlupa. So, kalau terlupa, buat apa masa batal tu? Makan. Terlupa sampai makan? Kenyang tak? Tak. Lapar. Lapar? Masa batal puasa tu, awak makan apa? Apollo. Apollo. Kalau puasa, kita haus sikit je. Nak minum sikit je, tak boleh? Alih. Tak boleh? Tak boleh makan. Lagi? Tak boleh minum. Lagi? Tak boleh bau ayam goreng. Tak boleh bau ayam goreng? Mandi sungai boleh? Mandi sungai boleh. Boleh? Oh. Kalau tak telan, tak boleh. Oh, okey. FM.